Hai korang, sebelum korang menonton, jangan lupa tekan subscribe, like dan share, okay? Aiman Tino dan kakaknya Farah Hazel dikurniakan adik perempuan apabila ibu mereka melahirkan anak ke-11 Khamis lalu. Ketika dihubungi bapa mereka, Yusri Ishak berkata, bayi seberat 3.39 kg dilahirkan secara normal di Hospital Selayang pada jam 6.55 pagi. Yusri berkata, proses kelahiran anak ke-11 ini memberi dugaan besar kepada isterinya apabila terpaksa berada di dalam bilik bersalin hampir 8 jam. Menurut Yusri lagi, isterinya sudah pun dibenarkan pulang ke rumah. Berikutan itu, Yusri berkata dia seboleh-bolehnya mahu menambah zuriat lagi. Tetapi bila dilihat pada usia isteri mencecah 43 tahun, dia membatalkan hasrat itu kerana doktor juga ada berpesan supaya isteri tidak boleh hamil lagi. Dan anak ke-11-nya itu diberi nama Nina Delisha.